negaraku. Kita bersama harap suka duka selamanya. Kenapa kita buat jelajah ni? Supaya kita dapat bersama dengan rakan strategik Petron, kita dapat mengimarahkan, kita dapat menyemarakkan rasa kecintaan terhadap negara kita. Di antara lain nanti ialah supaya kita dapat bersama-sama untuk kita menyatukan semua kaum di dalam Malaysia bahawa kita ialah satu bangsa Malaysia. Objektif kita kali ini untuk aspirasi Malaysia adalah untuk semarakkan jiwa merdeka. Dan yang penting juga ialah untuk memupuk semangat perpaduan di kalangan semua rakyat Malaysia. Dan kita gunakan service station kita dan juga program untuk Jelajah Merdeka ataupun Aspirasi Malaysia untuk kita menyantun dan juga mendekati komuniti kita. Tak kira kaum, tak kira bangsa, untuk eratkan hubungan antara Petron dengan komuniti sekeliling.